Bila kita tengok negara kita hari ini, kadang-kadang kita sendiri tak percaya sejauh mana negara kita dah berubah. Dulu, mungkin kita hanya mampu melihat bangunan-bangunan tinggi di filem-filem Hollywood. Hari ini, bangunan pencakar langit kita sendiri menjadi sebahagian daripada cerita di layar dunia. Kita tengok kota ni berkembang. Kita tengok negara kita terus bergerak ke hadapan. Dan semua itu adalah sesuatu yang patut kita banggakan. Tapi bila kita fikir sekejap, apa sebenarnya yang membuatkan kita rasa bangga menjadi rakyat Malaysia? Adakah kerana bangunan-bangunan ini atau kerana sesuatu yang lebih dekat dengan kita? Mungkin jawapannya ada di tempat paling biasa. Kita mungkin berbeza bangsa, berbeza budaya, berbeza cerita hidup. Tapi kita boleh duduk bersama, makan bersama, gelak bersama. Kadang-kadang kita pun tak sedar betapa istimewanya perkara itu. Sebab bagi kita, ia mungkin perkara biasa. Sejak kecil, kita dah biasa hidup dalam masyarakat yang berbeza-beza. Kita belajar menghormati perbezaan, kita belajar berkongsi dan kita belajar bahawa walaupun kita tidak sama, kita masih boleh berjalan bersama. Dan dalam satu tahun, ada satu hari yang mengingatkan kita semua tentang siapa kita. Bila tiba hari itu, kita keluar membawa bendera. Kita pakai warna yang sama. Kita menyanyi lagu yang sama. Kita bersorak untuk negara yang sama. Pada hari itu, kita mungkin datang daripada latar yang berbeza. Tetapi, bila jalur gemilang berkibar, kita semua tahu ini tanah air kita. Bukan sekadar mengenang bagaimana kita mendapat kebebasan, tetapi menghargai apa yang kita ada dan menjaga apa yang telah kita bina bersama-sama. Mungkin Malaysia masih jauh daripada sempurna, tetapi selepas segala yang kita lalui, kita masih di sini, masih bersama dan mungkin itulah makna kemerdekaan yang paling dekat dengan kita. Malaysia bukan hanya tentang bangunan yang tinggi, bukan hanya tentang kemajuan, bukan hanya tentang sebuah bendera, tetapi Malaysia adalah kita. Dengan segala perbezaan kita, dengan segala cerita kita, dengan segala kenangan yang kita kongsi dan selagi kita masih memilih untuk berdiri bersama, selagi itu Malaysia akan tetap menjadi rumah kita. Aku kasih Malaysia.